What up guys, selamat malam, apa kabar semua warga Bigo. Infinity santai untuk anda. Guys, bunyi sound okay tak okay? Betul pecah. Lama ni saya tak like. Where you gone, KTV star? Some requests. Nah, you got many requests. Saya akan mainkan lagu untuk anda. Jangan lupa share, guys. Mr. Dan, thank you. Thank you, Dan. Where you gone guys? Dalam dunia ni, manakah kau nak pergi? Bila kau kecewa bosku, makan dadah depan tiga bosku, tutup. Bila nak kahwin, banyak guna duit, antara mahal-mahal bosku. Tapi bila nak tunjuk maruah hanya RM40, babi nak kahwin pun mahal, tapi tunjuk maruah murah. Cuba masih remix JB style. Ximena, thank you guys. Right, it's not launching lagu baru, right? Lagu Chombi, Rindu Rindu, guys, untuk anda. Ada
para pemakan dunia yang baru masalah, jangan lupa tetap live guys untuk anda. Dan selepas lagu Comi Rindu, Rindu mereka open request untuk anda semua, sabar. What up Susie, Susie in the house guys. Kawan merah boleh kau spam je. Kau mainkan lagu untuk anda. Alright, 9420 boleh guys, santai. Alrighty, this is JB Style, brother. My new 10 new star, brother. Pergilah sayang, pergi. Bila gaduh, pergi mampus mungkin kau. Jantan siap. Thank you, Susie. Yang penting tak handsome tak apa bosku, yang penting kaya. Butuh. Rindu, rindu guys untuk anda. Request 9420 untuk anda. Santai. Request 9420. Jangan lupa sabar kan, tetap live sometime untuk anda. What are they, sir? Kawan merah untuk anda, sabar.
Saudara saya, terima kasih. Gak hijau request, gaun merah. Saya akan launching our new track, new style, lagu Bad Liar untuk anda selepas lagu On Merah. Izinkan Iva, alright, boleh, sabar. Halo, baju. Baju tidur, bosku. Santai. Bad Liar, get ready guys. My new style, my new remix. Stand by. Assalamualaikum, salam, thank you general. You show me, thank you. Empat hati tangannya di atas guys. Wadah balik. Udah Jamin House. Good music untuk anda, sabar asmara. Ya, saya akan beli asmara untuk anda, sabar. Bad Liar for general, stand by. My new style, my new remix. Kita lagi barbar. What a Louis.
thank you, gambaran. Jai John request. Turn it up. I make your speakers bang. This is Jamie Spark, brother. I be around the block with the boom box, volume to the top, like a boss. Everybody stop when my crew walk, and my girls start to go off like a robot and drop. I make your speakers bang. Ini bukan trap, ini JB style, brother. Around and I your request. Make the fun good morning on your request. Alright, yang patah di tangannya di atas, yang masih kecewa tangannya di atas, yang masih gaduh dengan bini tangannya di atas, guys. So fly your comment. Yang suka sondol, like orang tangannya di atas, guys. Pecah 100. Asmara. Yes, hey. Tangannya di atas. Grand,
Hai, yang request selalu untuk anda. Merah sudah main tadi guys. Terima kasih kawer saya. I love you guys. Dia milih orang untuk pemakan dunia upcoming. Sabar. That's right. Salam satu share support. Muhammad minta salam. Let's go, you can. Jai Pong. Where you gone? Saya dah mainkan. Saya takkan main lagu 2-3 kali, bos. Beza kasta boleh. Satu hati sampai mati, baru tinggal seminggu dah cari orang lain, bos ke? Umur 18-19 dah pandai pakai Rolex. Umur 18-19 dah pandai isap konek orang tua. Ada beza pun, bos ke? Lu tutup ke, lu terdedah ke, yang penting lu punya perangai. Kalau perangai lu pun macam tai, payah nak tutup. Untuk tutup kesilapan kau, babi. Kau ingat orang yang tertutup tutup baik, pada bapak dia baik. Nak bertudung biar kerana Tuhan, bosku. Bukan bertudung kerana fashion. Dan lepas tu ujung-ujung perangai kau macam sial. Umur 18-19 dah pandai isap konek orang tua. Kepala buto. Jangan request berbeza kasta untuk anda.
Ya, sabar, sabar boleh zakat. Dia milik orang untuk pemakan dunia. Sebut tentang harta, kau tayang harta orang. Sedangkan orang tu dah berkahwin, payung sana ke payung sini, dengan bertutup tudung lancar. Ingat bertudung tu baik semua, lancar. Jangan menilai orang daripada segi dia pakai tudung dia yang terbaik. Tak semua manusianya tudung tu baik semuanya. Mestinya manusia yang free hair tu jahat. Yang penting hati kau. Kalau hati kau kotor, kotor lah babi. Berbeza kasta untuk anda. Memang antara kita berbeza. Tujuh maruah di dalam bigu hanya RM80. Bila nak kahwin minta RM30. RM30 bapa engkau. Kasta. Jangan jadi lelaki yang bodoh. Sanggup kasih family shield, sanggup kasih motor, nak tunjuk, nak tengok titik, rancau ujung-ujung kena scam, bosku. Pada kau kasih dia motor lebih baik, kau masuk ukong. Bila aku bertemu gadis sungguhnya kayu, bagi dia RM80, kau masuk ukong RM80, kau menang RM180, bosku. Kalau nak main judi, main judi betul-betul bosku. Setiap masuk 100 bet 45 sen tunggu jackpot kepala bapak kau. Pemakan dia in the house guys. Wow, pecah 100, mantul.
inginkan boleh. Sampai bila diriku harus menanti yang cinta yang tak pasti. Bawa anak dara orang ke hulu ke hilir, kahwin tak nak kepala butuh. Yang penting abang pakai dulu, nanti abang. Oh yeah. Izinkan pun Thomas Arya untuk anda. Go Bell Fighter, thank you Sawer. Sakit putus cinta bosku. Money is king brother. No woman no cry, no... Tak ada lelaki dalam dunia ni pun tak payah menangis. Because money is king brother. Hey, thank you brother. Wow, pecah 100, let's go. It's a request. Thank you bosku, kasih pecah, go. Baca kembali istri, boleh untuk anda. Request baca kepada isteri yang suka sondol laki orang, yang suka sondol girlfriend orang, yang suka sondol kepala sondol babi, hanya di atas guys. Yang suka sondol lawe member, tangannya di atas.
tinggal 100 lagi. Go fighter. Saya buat pembetulan di dalam live. Lelaki tadi istilah curang kalau dia mampu, bosku. Lelaki yang curang bila pakai Honda VTEC tapi hutang bank pun tak bayar, lepas tu ada hati nak curang susu pun pinjam duit member babi. Ya bosku, pakai tudung bawa jual buki dekat lagi orang bosku. Apa boleh buat? Kata orang pandai makan, pandai simpan brother. Itu nama dia goresan cinta bosku. Bak kata makcik bawang tak handsome tak apa, yang penting kaya bosku. Puki mak hidup menumpang atas satu orang, bodoh babi. Goresan cinta untuk anda. Alright guys, stop sawer. Hari ini mungkin saya akan kasih hadiah guys. Santai. Cinta. Yeah, Nora, thank you, Nora. Jadi faham ke diriku selepas ini your request upcoming. Dirimu aku menemukan di dalam Bigo, ingat katanya you yang terbaik untuk I, punya you yang paling sampah. Bila kamu tak diri denganku bosku, ingat bosku, bila awet kau kena tinggal di dalam Bigo, akan dalam Bigo juga akan sapu bosku. Geng bucu-bucu geng, let's go. Thank you Shavinas. Sopi. Harga diriku, cinta boleh dibeli dengan pop bosku. Main, oh yeah, oh yeah. Kerana sebiji pop, utuh.
Bucu-bucu gang, let's go. Siapa yang nak request lagu, mari request guys, santai. Saya akan mainkan lagu untuk anda. What up DJ Putih. Alright guys, apa top live sekarang guys? Meskipun kau tahu is boleh suci dalam debu. Dalam debu tak ada suci bosku, tapi di dalam debu ada muslihat. Ah, masa kecil menolak-nolak boleh sama. Kuang spam ni komen banyak saya akan main kan, sabar. Diriku, let's go. Jujur maruah dulu dalam Bigo kerana RM80. Betul bila lunak kahwin, dulu minta RM30,000 kepada laki bapak kau, babi. Your request, Basra. Let's go. Get ready for Aku Takut yang request upcoming selepas ini untuk anda. Aku takut, takut apa? Makan pop 10 biji, lepas tu nak mati baru ingat Tuhan, bapak kau. Santai. Jantung hati boleh. Berapa lama kah harus ku menderita guys? Dah masuk 6 bulan.
TV tutup. Alright guys. Lelaki, walaupun dia dah kahwin, walaupun dia dah ada girlfriend, tapi bila keluar dengan member-member ternampak perempuan cantik, confirm patah leher bosku. This is jantan. Makan dunia gelar sebab apa? Dia pun buat bosku. Bukan mata keranjang, mata lelaki khas untuk tengok perempuan. Kalau lelaki tengok lelaki tiba-tiba ada perasaan suka, maknanya boyfriend kau tak betul tu, bodoh. Baby Rara, maafkan aku sayang. Itulah lelaki senang berkata-kata. Buat salah, minta maaf. Buat salah, minta maaf. Tengok macam perempuan. Buat salah pun tak minta maaf. Buat salah pun tak minta maaf. Apa pun tak pernah salah. Baby Rara, bucu-bucu tu gang, let's go. Santai, kena game, let's go. Dah makan pop cemburu. Ingat, dia punya girlfriend berbual dengan member pun salah, babi. Dalam bilik goyang yang jelas, kalau kau sayang seseorang perempuan itu, kau tak bawa dia dalam bilik goyang bosku, tapi kau bawa dia ke jalan yang bernah. Dan kalau kau sayang seseorang perempuan itu, kau sarung cincin di tangan dia, bukan sarung kondom, patut masuk bosku, butuh. Meskipun kau tahu pun pun cerita band masa is remix untuk digam JB Style. Sembilan empat dua kosong saya dah main tadi. Awak lambat. Terima kasih.
Thank you for star guys. Love you guys. Thank you. Jebe. Ayat nak kuat sikit boleh bosku. Lelaki bila nak main dia akan gunakan saya terlalu sayang sangat dekat awak. Saya bila kehilangan awak tak tahu hidup saya jadi apa. Lancau bapak kau. Lalu saja boleh. Bosku, sayang. Dan lautan berapi sanggup ku renang. Jumpa lobok pun lari. Itu kata sayang, lancau. Belum pakai memang sayang, dah pakai rasa menyampah. Thank you for the 4-star guys, thank you. Ana! 1, 2, 3, 2, 1. Santai anak. Ya bosku, kenapa dalam dunia ni perempuan kurang percaya lelaki? Sebab lelaki benda kecil pun bohong kutuk. Nak lepak mama pun cakap nak tidur awal lancau. Itu nama dia menipu sunat. Request bintang kehidupan coming.
Isha request bintang kehidupan. Saya ambil air dulu, haus. Thank you, bosku. Ini rancak aja ini, mini. Bahagia akan datang bila waktu dalam hotel, bosku. Bahagia sangat sedap. Eh, salah ke jadi buaya? Tak salah, bosku. Tapi jangan mainkan perasaan perempuan. Perempuan tu, eh, aku nak main dengan kau je. Boleh, anggap je aku ni gigolo kau. Senang, straight to the point. Itulah lelaki, nak ungkap, nak kata tak gentleman. Jadi manusia yang gentleman sikit, bosku. Kalau you tak boleh kasi free, I bayar you. Berapa satu shot you? 800, 1000, I bayar. Itu barulah buaya yang berjaya. Bila buaya joget pancing perempuan macam mana, guys? Happy hour, let's go.
lele. Function, jangan lupa sabar, guys. Siapa coba yang anthem, anthem style, anthem remix. Down. Bila jiwa anda music, tak payah ada barang. Layan bosku. I'm game over. DJB Remix 2011. Rempit guys. Bosku, minta maaf, belum aku bukan raver. Rumah aku KTV style. Request.
Yes. Audi I pasing gore. Pasing gore. Pasing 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 pasing gore. IFM 93.9. Ya, pasing goreng. Thank you guys. Nasi goreng lu. Triple A, thank you. Sabar, saya main tengah main rojan. Tadi main dugem guys, sabar santai. Saya live 2 jam hari ini, sebab Bigo Star. Pasrah dah main tadi. That's right, bet you my boogie. Lagu Ella satu, wow, sabar. Request, oh my darling. My darling, ada duit baru darling bosku.
Tak ada duit dipanggil dunggu. Oh my darling. Oh my darling, untuk anda. Gaun merah, ui. Berapa main tadi? Cukup ke, Rahul Kajol, Nito. Bilang terlalu sadis back-to-back Google Funkut Music untuk anda. Alright, yang request Madu 3 upcoming selepas ini untuk anda. I got a lot of requests. Kehidupan tadi saya dah main bosku. Kita takkan main lagu 2-3 kali. Ya,
terlalu sadis untuk Anda. Empat hari tanya dia. Ya, waalaikumsalam Tasha. Izam ilusi tapi tapi. What up, di Sherry? Suci dalam debu. Yo, tak apa lah. Farin Asmara, saya dah mainkan tadi Farin. Bukan bila mana? Syarik, eh? Madu tiga bosku, naik rumah kan, lalu simpan berada. Dunia DJ yang punya. Anak kawin empat. Request suci dalam debu. Konsol ini krim wadah lelasa. Thank you lelasa. Ini ada lebih boleh. Ikut satu-satu saya akan mainkan sabar. Alright guys, stop sawer. Hari ini saya akan kasih hadiah. Bukan pen drive, tapi saya akan send lagu melalui email. 1 jam 30 minit lagu terbaru daripada saya. Ada lagu Dia Milik Orang, ada lagu Bukibila, ada lagu Sejiwa, ada lagu Pasrah khas dengar di dalam KTV. Bukan ada cakap kepala butuh bapak kau tak ada. Alright, khas untuk dalam KTV. Good luck kepada top sawer. Nombor 1 sawer, saya akan email kepada korang lagu terbaru daripada saya. Okay, bunga dewi upcoming selepas ini. Ya, yeah, your request. Right. Selepas ini bunga dewi untuk anda. Yeah, DJ Macho in the house, guys. Ok,
satu hari nanti pasti kau akan percaya. Takkan percaya bosku, kalau kau kenal awet di dalam bilik goyang, lepas tu kau bagi pop, kasih K, lepas tu balik check in, lepas tu kau kata dia lah kekasih harapan bapak kau. Thank you DJ Mat Choy. I love you brother. Pintu itu akan terbuka. Kita langkah bersama. Langkah ke mana? Bilik 3188 bapak kau. Lepas tu bila dengar lagu Putus Cinta, peluk, pegang pinggang, rasa macam terakhir. Lepas tu bila gaduh, update Facebook, update status, kecoh satu dunia, kecoh satu media sosial, buto. Sikit-sikit gaduh, update media sosial, bapak kau lah bodoh. Bunga dulu wis untuk anda. Ewa. Request Bunga Adelowi. I love you brother. Here we go. Our legend track. Gunung tinggi sanggup ku daki, lancau lu. Baru pakai sekali dah sibuk nak cari perempuan dalam WeChat. Pernah baik konon. Pergi Penang, pergi Sarawak, WeChat bapak kau. Petik bintang pun tak dapat bosku. Datangnya bulan, lancau. Ya, kepada kluster-kluster kayangan yang baru balik daripada overseas, kesian sikit kepada rakyat-rakyat Malaysia yang duduk Malaysia, yang sanggup kita jaga, kita jaga SOP. Sampai Malaysia kau buat hal babi, lebih baik kau ni buang dekat zoo anjing. Bodoh, tak tahu dah pakai gelang tu duduklah rumah anjing. Kau lah manusia paling babi dalam dunia Pukimak.
Alang-alang kau tengok aku punya live, meh sini aku maki kau sekali, okey? Betul orang kata, tua-tua pun bodoh. Sama mak dengan anak bodoh. Asyik didikan apa? Asyik didikan mak bapak. Bapak kau. Pengadaan suara anda. Ya, jangan lupa tetap live guys. Baby Shah. Aku melupakanmu. Aku jatuh cinta pada orang yang salah. Kau kekasih sahabatku. Kau kekasih sahabatku.